baby. तो सुख हो गया था। वाह। अरे अरे बोल, लव लव, अरे बोल, थैंक यू बोल, थैंक यू बोल, थैंक यू बोल, थैंक यू सर। वाह। Adi bol, love lah, adi bol, thank you bol, thank you bol, thank you bol, thank you sir. Mungkin sekolah nak, kita bagi ya, kita sehat sah. Thank you, mana kita? Itu saja. Adi bol sih, naik dah ikut bol. Dah silir, dah silir baby. Tadi ada apa jawapan ni, lab lab. Jawapan ni. Oh, very good. Cedric, asofin, chocolate good. Chocolate good. Oh. Ini baik anak. Wow. Yeah.